Hari ini, kita nak jalan-jalan ke sebuah tempat baru, lokasi minum liran lipah di ladang yang sering menjadi tempat tumpuan pelancong-pelancong. Selain daripada ladang lipah yang sudah dikenali seperti ladang lipah Ismail Cik Kak di Kuala Sedaka, Yan, ladang lipah Napiah di Kampung Sungai Pial, Merbau, Kedah, dan ladang lipah Kipli di Kuala Sanglang, Perlis. Kita nak kongsikan satu lagi lokasi baru, iaitu laman lipah Pak Ya, Kuala Salah. Lokasinya terletak di Kampung Permatang Bongor, Kuala Salah, dalam daerah Kota Star, Kedah, Darul Aman. Di Kampung Permatang Bongor ini terdapat sebuah ladang pokok nipah yang diusahakan oleh Encik Yahya bin Osman atau lebih dikenali sebagai Pak Ya bagi masyarakat di sini. Ia merupakan ahli peladang di unit pertanian kecil Kampung Jawa, Pertubuhan Peladang Kawasan Simpat Kangkung, Daerah 4, di bawah kendalian Lembaga Kemajuan Pertanian Muda atau MADA. Ladang nipah ini dinamakan Laman Nipah Pak Ya, Kuala Salah. Jom, kita minum nira dan makan-makan di Laman Nipah Pak Ya, Kuala Salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita nak berkenalan dengan saudara Yahya bin Osman atau lebih dikenali sebagai Pak Ya di kalangan masyarakat di sini, dan bersama dengan isteri beliau, Puan Syahriza binti Omar atau lebih dikenali sebagai Mak Ngah Liza di Kampung Permatang Bongor, Kuala Salah, daerah Kota Star, Kedah, Darul Aman. Jom kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ya, assalamualaikum Kak. Assalamualaikum. Mak Ngah Liza eh. Ya. Okey. Assalamualaikum. Saya ingat dalam 2006, tahun 2006 tercetusnya idea ni apabila saya buat lawatan di apa nama tapak pesta Pulau Pinang. Masa tu Perdana Menteri dia Pak Lah, dia menggalakkan kita tanam nipah untuk hasil, untuk tambahan pendapatan tambahan. Jadi idea tu tercetus, saya pun balik kampung menghubungi MADA, Jabatan Pertanian, untuk merealisasikan hasrat saya. Bila suami cakap nak buat penanaman pokok nipah, saya rasa teruja dan memberi sokongan sepenuhnya untuk dia gunakan projek ni. Dengan sokongan daripada ni isteri saya, dia pun bagi sokongan yang kuat. Jadi saya berminat terus buat apa keputusan untuk cari benih di kawasan sekitar ni, yang benih yang terpilih pada 19 bulan 4 2007, saya sudah mula tanam nipah di kawasan sekitar sini. Saya mula berniaga di sini di Laman Nipah Pak Ya ni pada 1 bulan 1 tahun 2021, dengan dibantu oleh ni isteri saya, dan mendapat sokongan kuat daripada anak saya. Mana dia pergi pula dah. Adik, ramai ni. Inilah anak saya. Dia inilah yang bertanggungjawab untuk mempromosi dan memperkenalkan melalui Facebook dan media sosial. Apa nama adik Facebook tu? Nama Facebook kami ialah Laman Nipah Pak Ya.
boleh like dan share kami punya page. Dekat situ kami ada sertakan waktu beroperasi dan hari apa kami beroperasi. Setiap hari, kecuali hari Selasa, setiap hari iaitu pukul 11 pagi sampai 7 petang. Manakala hari Jumaat, 2.30 petang sampai 7 petang. Tutup, kami tutup hari Selasa. Selepas saya tanam nipah ni, jadi pihak mada sering datang buat pemantauan di tempat saya, di laman nipah saya ni. Jadi dari semasa ke semasa, khidmat nasihat daripada mada memang tinggilah dia ambil berat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini alhamdulillah lah, syukur saya kepada Allah Taala kerana memberi keizinan untuk mengadakan lawatan ke projek ladang nipah Pak Ya di Kampung Pematang Bongok. Jadi Pak Ya ni merupakan salah seorang daripada usahawan bimbingan MADA yang kita bimbing projek berdasarkan agro pelancongan. Setakat ini di MADA sendiri kita telah membimbing lebih kurang 17 orang usahawan yang berada di bawah agro pelancongan. Dan kita di bawah MAFI, iaitu Kementerian Industri Makanan, MAFI memberi banyak tunjuk ajar dan juga bantuan kepada usahawan-usahawan yang mengusahakan produk agro pelancongan. Bagi tahun ini saja, tahun 2020 kita mendapat peruntukan untuk 3 orang usahawan bimbingan, iaitu peruntukan lebih kurang 857,000 kepada usahawan bimbingan dalam bentuk infrastruktur, iaitu naik taraf pusat-pusat dan juga destinasi agro pelancongan masing-masing. Jadi antara usahawan-usahawan yang mendapat manfaat daripada program bantuan daripada MAFI ini adalah 3 orang lah, iaitu pertama sekali ladang laman nipah Kuala Salah Pak Ya, yang mana mendapat peruntukan sebanyak 168,000. Dan yang kedua ialah Aji Heritage Farm di Perlis, yang mana mendapat bantuan sebanyak 150,000. Dan yang ketiga adalah usahawan Riznor Gemilang Enterprise ataupun Inapan Bendang, yang mendapat peruntukan sebanyak 160,000. Setelah kami mula buka perniagaan di sini, saya nampak sambutan amat menggalakkan dengan menu-menu yang kami sediakan. Jadi Zah, tolong cerita Ustaz, menu dekat Baat kita ni. Okey, semestinya di laman nipah Pak Ya ni, menu utama dia mestilah nira nipah fresh. Laksa tanpa belacan, bihun sup, cucuk udang, nira syik, air bancuh dan ais kacang. Sokongan bertusan daripada pihak modal, dia orang datang buat lawatan bagi khidmat nasihat, kemudian telah menghantar saya kursus di Muda Resort juga Langkawi. Jadi saya mengucapkan terima kasih dan sangat berbangga dengan apa yang dilakukan oleh pihak MADA. Selain daripada rancangan masa depan kami, selain daripada makanan nira syek, ais kacang, laksa, bihun sup dan pelbagai menu yang disebut oleh Mak tadi, kami juga berhasrat untuk mengeluarkan aiskrim gula apung yang mana diviralkan pada masa kini, serta kami akan mengeluarkan pelbagai jenis kuih tradisional ataupun menu-menu yang menarik lagi pengunjung untuk datang ke laman nipah Pak Ya.
Baik, kami daripada Seksyen Agro Pelancongan MADA, Lembaga Kemajuan Petani Muda, sangat-sangat berharaplah agar usahawan bimbingan kami, especially di dalam bidang agro pelancongan ini, akan terus bersemangat walaupun di dalam menghadapi keadaan sukar penularan COVID-19 ni, dan teruskan usaha dan minat masing-masing akan ada jalan selepas ini untuk terus maju di dalam bidang ini, insyaAllah. Jadi saya mengharapkan Pak Ya selamat maju jaya di dalam bidang agro pelancongan ini. Terima kasih. Begitulah tadi tuan-tuan, puan-puan, review tentang laman Lipah Pak Ya di Kampung Permatang Bongor di Kuala Salah, daerah Kota Star, Kedah Darul Aman. Dan akhir sekali, apakah harapan Pak Ya kepada yang menonton video ini? Harapan saya kepada orang ramai, saya mengalu-alulah kedatangan anda di laman Lipah Pak Ya Kuala Salah.